Oh, terang oh, terang oh. Ini kalau drive hujan waktu malam lagi terang ni. Korang tengok. Okey, hari ni saya nak ceritakan sedikit knowledge pada korang semua tentang headlight. Actually headlight ni adalah satu benda yang penting lampu kereta, especially untuk korang yang selalu memandu pada waktu malam dan pada korang juga yang mungkin selalu drive long distance. Dan dalam video ni saya nak ceritakan macam mana korang boleh gantikan bulb headlight korang ni sendiri kan, tak payah nak hantar kedai ke, dan macam mana korang nak pilih headlight yang sesuai, apa jenis-jenis dia yang sesuai untuk kereta korang. Dan di tangan saya sekarang ada headlight LED daripada Hella. Sure korang pernah dengar brand ni, agak popular Hella. So saya akan tunjukkan macam mana cara untuk korang gantikan headlight korang, low beam dan high beam ni, dan segalanya tentang headlight dalam video ni. Let's go. Okey, first kali kalau korang nak tukar bulb kereta korang, korang tengok korang punya bulb. Dekat sini dia ada dua. Ini adalah low beam, ini adalah high beam Kalau korang tengok kat luar sini, untuk ini adalah Honda Civic FC, ini adalah low beam, ini adalah high beam. So, kita ganti yang low beam dulu. Untuk setengah kereta yang memang didatangkan asalnya LED, kadang-kadang dia punya soket dekat atas ni kan, dia punya connector, wire-wire dia tu kan. Tapi yang ini dia dekat bahagian bawah sini. Okey, nampak tak ni? Warna hijau ni kan. Caranya korang tekan ni macam ada clamp tu. Okey, korang tekan dan tolak je ke bawah. Ni adalah bendanya. Okey, saya dah buka. Ingat kalau lepas korang buka, bahagian yang macam terkeluar ni bahagian depan sini. Okey, lepas tu benda ni korang putarkan, nak buka dia korang rotate counter clockwise ke sinilah kan. Korang pusing aja, dia ada bunyi dan korang keluarkan je. Ya, so ini adalah bulb dia lah, bulb yang asal, bukan LED So kita tak boleh sentuh pakai jari. Kalau yang LED ni korang boleh sentuh. So ini tak ada built-in fan. Korang tengok tak ada built-in fan. Yang ini soket dekat sini, ini soket dekat luar. So mudah sikit lah korang pasang kan. Dan untuk Hella LED ni dia ada built-in fan bahagian dalam ni. So bulb korang ni dia takkan panas lah kan, sebab dia dah ada built-in fan Dan cara macam mana korang nak tahu apa jenis korang punya, boleh katakan casing ataupun soket ataupun jenis-jenis korang punya bulb ni, korang tengok kat bahagian belakang ni, ni adalah dia tulis H11. Antara lain dia ada H1, H3, H4, H11, macam-macam lagi lah kan. Saya tinggalkan kat bawah ni apakah jenis-jenis yang ada dalam market, dan boleh katakan Hella ni dia ada 80 ke 90% lampu-lampu bulb-bulb yang ada dekat pasaran ni, semua Hella LED ni dia ada jenis-jenis dia lah. So kita nak pasang pula LED daripada Hella ni. Yang ni korang boleh pasang dulu sebab dia wire dia terkeluar kan. So mudah, the clip. Dan ni korang pasang. Tadi kita buka counter clockwise, so kita pasang balik, kita pusing ke arah jam lah. Nampak? Benda ni dia dah terpasang kat situ lah. Dan soket ni korang mungkin boleh kemaskan ke kan. So nak tahu kita pasang betul ke tak, kita boleh ignition je kereta ni, kita boleh start engine dan kita akan tengok lampu ni menyala ke tak. Kalau menyala bermaksud betul lah kita pasang. Kalau tak menyala, dia tak betul lah. Okey, saya buka lampu Ada tak? So betul lah kita pasang. Kalau tak menyala, mungkin soket yang tadi tu dia terbalik. So korang buka balik, korang terbalikkan soket yang korang pasang tu je. Okey, so korang boleh tengok di antara LED dengan bulb yang biasa, nampak dia punya kecerahan dia pun, walaupun waktu siang, waktu terang macam gini, korang dah boleh nampak bezakan color dia kan. Dan ini adalah footage pada waktu malam, perbezaan di antara Hella LED bulb dan bulb yang asal, bulb yang biasa. Mana satu terang? Okey, kelebihan untuk Hella LED bulb ni satu, dia punya size dia sangat-sangat kecil, so compact, and benda ni mudah dipasang, mudah untuk korang install sendiri macam tadi saya tunjuk tu lah. Dan yang paling penting, Hella LED bulb ni dia didatangkan sekali dengan built-in fan tau, kipas dekat bahagian belakang tu. So benda ni tak panas tau. Sebab kalau bulb biasa tu, korang drive buka lampu lama-lama, lepas tu korang rasa kat depan tu memang sangat-sangat panas lah kan. Tapi bila saya letak side by side, saya drive, saya bandingkan, memang yang LED ni korang boleh sentuh lampu tu pakai tangan, tak rasa panas langsung. Tapi kan yang bukan LED bulb biasa tu panas sebab tu sampai saya punya tinted lampu tu sampai terbakar dia punya panas tu.
And kelebihan kalau korang pakai LED headlight ni, dia punya cahaya dia lebih fokus. Dia punya cahaya tu dia tak berselerak dan tak semestinya bila terang tu dia akan silaukan pandangan mata driver lain kan, kereta lain. Tak semestinya. Walaupun dia terang, dia tak ada silau, dia tak ada glare. Harga Hella LED bulb ni agak affordable juga kalau korang bandingkan dengan premium brand-brand lampu-lampu bulb yang lain. Kalau bandingkan dengan brand-brand lain, mungkin spek yang macam gini harga dia dalam 400 lebih. Tapi LED bulb Hella ni, yang ni lebih kurang dalam 239, 200 lebih macam tu. Tapi kalau korang gunakan kupon kod ni NAS25, korang akan dapat diskaun sebanyak 25%. Masukkan kod ni, berserta korang akan dapat juga free gift lebih kurang bernilai RM89. And cerita pasal harga, Hella ni dia ada sediakan plug and play CAN bus adapter. Kadang-kadang setengah kereta headlight dia perlukan CAN bus. Biasanya kereta-kereta Continental lah kan, Volkswagen dan ke atas. So dekat situ dia jimat kos lah kan. Tak semua kereta yang ada CAN bus. Kalau korang kereta yang tak ada CAN bus, tak payah beli yang itu. And kalau kereta korang perlukan CAN bus, korang dah tak perlu buat wiring asing, nak DIY ke kan, dah tak payah. Color temperature LED bulb ni adalah 6500K. Untuk perbandingan color temperature ni, kalau angka dia makin kecil dia makin kuning, kalau angka dia makin besar 6500 dia semakin ke arah putih lah kan, dia semakin ke arah cerah. Untuk pengetahuan korang, kebanyakan kereta-kereta yang keluar daripada kilang sekarang pun semuanya dah menggunakan LED dan color temperature dia pun semua dah ke arah putih-putih dah kan. Dan for example, kita ambil Pro 2 Myvi. Pro 2 Myvi color dia pun dah ke arah putih. Dia pakai LED dia pakai LED bulb. Actually saya rasa semua orang pun tahu LED. Bila nama LED ni, dia consume lesser energy lesser energy dan lesser voltage. So korang tak perlu risau takut nak kena buat wiring asing kan. Dah tak perlu, just plug and play je. And company Hella ni dia ada bagi lebih kurang 12 bulan warranty untuk LED bulb ni. Serta dia punya jangka hayat bulb ni boleh dikatakan, saya baca lebih kurang 50,000 jam. 50,000 jam Korang just imagine kalau satu hari korang drive waktu malam 5 jam, so dia boleh tahan selama 10,000 hari. Betul ke kiraan saya? So 10,000 hari tu sangat-sangat lama Itu dia punya estimated jangka hayat untuk satu LED bulb ni lah. So korang dah pandai macam mana cara buka, gantikan sendiri korang punya bulb lampu kereta korang. Dan Hella LED bulb ni dia cover lebih kurang 80 ke 90% jenis-jenis bulb kereta yang ada dekat market sekarang ni lah kan. So kalau korang dapatkan Hella LED bulb ni, korang boleh pergi ke link dekat bawah ni, auto to you, dan korang masukkan kupon kod ni NAS25 dan korang layak untuk dapatkan diskaun sebanyak 25%. Berserta korang akan dapatkan free gift bernilai lebih kurang RM89, iaitu thermotumbler, microfiber cloth dan Rotex sticker. So harap video ni bermanfaat pada korang semua guys. Dan of course pada korang yang baru dekat sini, subscribe bantu saya untuk teruskan legasi channel ni dengan klik button subscribe dekat bawah video ni. Kita akan berjumpa lagi dalam video akan datang. Saya Nas Abdullah. Salam strategi. Fight! Conquer!